tubuh apa? Bumbu puyuh lah tu, teh tu. Bumbu puyuh. Man, bumbu apa tu man? Bumbu puyuh. Tubuh apa yo? Mantap. Tubuh apa tu? Hah? Tubuh mantap. Tubuh mantap. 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 Tap. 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 Mpuyuh dekat mana? Tu bunga apa tu? Bunga puyuh. Bunga apa tu? Bunga puyuh. Man, bunga apa tu man? Bunga puyuh. Dah. Itu je. Satu percubaan yang mantap, ya. Mantap, mantap. Cuma saya rasa perlu banyak belajar tentang burung, eh.